bertindakan maklumat pada 16 Mei 2021 lebih kurang 12:30 tengah malam, satu pasukan operasi dari bahagian Kesihatan Jenayah Narkotik IPD Brickfield telah berjaya menjerbu sebuah rumah apartmen di Bandar Bukit Jalil Ceras, Kuala Lumpur, di mana telah menahan 3 lelaki Cina dan 1 perempuan Cina berusia dalam lingkungan 28 hingga 45 tahun. Hasil daripada pemeriksaan di dalam apartmen tersebut, pihak polis telah berjaya merampas dadah disyaki sabu berat anggaran 5,182 gram atau bersamaan 5.182 kilogram. Serbu MDMA berat anggaran 299.4 gram, pil heroin 0.3 gram, pil ekstasi anggaran berat 5.7 gram, LSD 1 keping dan juga ketamin anggaran berat 0.6 gram. So hasil saringan awal urin ke atas keempat-empat suspek dapati mereka ini positif dadah jenis metamfetamin, di mana kesemua mereka telah pun ditahan di bawah Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah selama 7 hari bermula 16 hingga 22, kemudian telah pun diriman sekali lagi selama 3 hari dan bermula 23 hingga 25 Mei 2021. Dan mereka ini akan dituduh di bawah Seksyen 39B atau dadah berbahaya, dan jika sabit kesalahan boleh membawa hukuman gantung sampai mati. So hasil siasatan pihak polis mendapati keempat-empat suspek mempunyai rekod lampau berkaitan dadah. Dan jumlah keseluruhan yang dirampas, dadah yang dirampas boleh dibekalkan pada hampir 10,600 orang pengguna dadah. Jadi siasatan lanjut pihak polis diteruskan untuk mengenalpasti ahli sindiket yang terlibat dan sumber bekalan yang diperolehi. So hasil tangkapan tersebut, pihak polis telah berjaya menumpaskan kegiatan pengedaran dadah yang didalangi oleh warga negara Malaysia bagi pasaran Lembah Kelang. Turut dirampas beberapa buah kereta lah, termasuk sebuah jenis kereta jenis Mercedes-Benz menilai hampir RM182,000, satu kereta jenis Honda City RM18,000 dan juga kereta jenis Prado Alza, dan beberapa kad ATM dan juga telefon bimbit daripada kumpulan inilah, masuk wang keping wang mata asing iaitu 10 pound England lah. Dan jumlah rampasan dadah bernilai RM204,943 dan juga nilai rampasan sitaan berjumlah RM225,058 dan jumlah nilai rampasan wang tunai berjumlah ringgit Malaysia RM165 dan nilai keseluruhan rampasan bernilai ringgit Malaysia 428.166.